Itulah dia tadi bacaan ayat suci Al-Quran Al-Karim dari peserta Qari undangan kita, iaitu Adik Muhammad bin Hassan, yang telah membacakan surah Luqman ayat 12. Kini telah tiba masanya, iaitu objektif ataupun agenda utama yang telah dinantikan. Kini saya mewakili Masjid Yusof menjemput Fadil Sahibus Samaha Dr. Ustaz Fatris Bakaram untuk naik ke pentas. Alhamdulillah. Okey. Bersesuaian dengan tajuk pada malam ini, Ma'al hijrah merupakan satu penghijrahan, tetapi adakah ia bermaksud hijrah? Jadi pada tahun ini, hijrah, kami menampil tajuk yang berjudul Jalinan Keluarga Jaminan Bahagia. Bersesuaian juga dengan tema MUIS pada tahun ini, iaitu untuk kita mengukuhkan atau menghidupkan keluarga yang berdaya tahan. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan berdaya tahan, dan macam mana kita ingin menjadikan keluarga kita keluarga yang berdaya tahan, yang dimana pada tahun ini pada dunia yang zaman moden yang canggih ini, kita nampak macam-macam fenomena yang berlaku, akhlak ataupun moral yang runtuh di antara setiap ahli keluarga. Dan mungkin insyaAllah kita akan membolot ataupun mendapat sedikit daripada ilmu dari Sahibul Samahah kita, Ustaz Fatris Bakaram. Majlis dipersilakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Terima kasih kepada Ustaz Hafiz, pengerusi serta sekalian anggota lembaga pentadbir Masjid Haji Yusof, tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu dan bapa-bapa yang dirahmati Allah. Susah malam ni, kepala saya masih atau mana saya nak toleh. Tapi alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita. Nikmat yang tidak terhitung banyaknya, yang terlalu tinggi nilainya. Kita melalui berbagai perubahan dalam hidup kita, daripada satu tahap ke satu tahap, daripada satu hari ke satu minggu, minggu bertukar bulan, bulan berganti tahun. Namun nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala tidak pernah terputus. Kita nikmati dan kita hargai. Begitulah semangat dan kesedaran yang hendak kita tanamkan dan kita suburkan dalam diri kita, bahawa masa tidak menunggu kita. Malah dalam suasana kita meraihkan perayaan awal tahun baru Hijriah seperti ini, iktibar dan peringatan yang paling utama nombor satu sekali yang harus kita ingatkan diri kita sendiri ialah bahawa kita hidup ini sebenarnya tidak ubah bagaikan satu perjalanan. Semakin lama, semakin hampir kita ke saat yang ditentukan oleh Allah untuk kita kembali kepadanya. Tahun baru tiba lagi, bermakna umur kita semakin sedikit,
yang tinggal untuk kita rebut peluang. Jangan sampai kita sia-sia. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila cakap tentang keluarga, bila kita bicara tentang hijrah, sebenarnya hidup berkeluarga ini juga satu bukti dan peringatan daripada Allah bahawa kita ini dalam hidup senantiasa berhijrah. Ya kan? Sebab itu di antara ayat Allah Subhanahu wa taala, firman Allah dalam surah Al-A'raf ayat 186, Allah berfirman, huwallazi khalaqakum min nafsin wahidah. Dialah Allah yang telah menjadikan kamu daripada diri yang satu asalnya. Wa ja'ala huwallazi khalaqakum min nafsin wahidah wa ja'ala laha zawjaha litaskuna ilaiha liyaskuna ilaiha. Kemudian daripada diri yang satu ini Allah jadikan pula untuknya memiliki pasangan. Untuk apa? Supaya dapat dirasa tenang kepada pasangannya tadi. Nah, itu satu penghijrahan. Kita dilahirkan single, ya kan? Asalnya kita keluar daripada rahim ibu tidak mengetahui dan memahami apa-apa. Kita hanya tahu menangis, lapar nangis, haus nangis, buang air nangis, ngantuk nangis, bangun pun nangis juga. Kemudian kita meningkat dewasa, kita melihat dunia, kita perhatikan apa yang berlaku di sekeliling kita. Kita pandang kanan, kita lihat orang lain ada pasangan, cemburu timbul di dalam hati. Kita lihat kiri, yang lelaki dapat isteri, yang wanita dikurniakan Allah suami. Kita rasa sepi kalau kita teruskan hidup tidak punya pasangan. Kemudian berlaku penghijrahan, kata Allah, khalaq wa ja'ala minha zawjaha, dan Allah jadikan daripada diri yang satu tadi, yang single tadi, Allah berikan pasangannya. Yang suami melalui kehidupan dengan hati yang lebih tenang sebab ada isteri. Yang wanita pun begitu juga, hatinya menjadi lebih tenteram sebab ada suami. Penghijrahan itu tak sampai di situ, tak berhenti di situ. Berlaku lagi perubahan. Kata Allah Ta'ala apa? Falamma taghasyaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih. Kemudian yang single ni bila dah dapat jodohnya, bersatu mereka berdua. Sepasang suami isteri penuh dicurahkan barakah dengan keindahan bila bersatu. Akhirnya si isteri itu pun hamil. Ya kan? Daripada asalnya selim-nyelim, kemudian tambah berat badannya. Tapi kata Allah, bila dah hamil, peringkat awal hamilnya tadi tu ringan, paling-paling pun muntah-muntah sikit, tunggu-tunggu tak datang bulan, jumpa doktor, tes, oh congratulations madam, kata dia, ya? Tapi peringkat awal kata Allah, hamlan khafifan, hamilnya tu ringan, tak rasa sakit sangat. Kalau naik MRT 45 minit tak dapat duduk pun relax aja, walaupun dah hamil. Sebab peringkat awal kata Allah. Hijrah kan? Berlaku perubahan. Daripada single dapat pasangan, dah dapat pasangan, Allah anugerahkan benih di dalam rahim. Falamma athqalat, kemudian lepas lalu satu tempoh, kehamilan tadi menjadi sesuatu bebanan yang sangat berat. Berlaku hijrah, berlaku perubahan. Da'awallaha rabbahuma, lalu sepasang suami isteri ini mulalah bermohon, minta doa kepada Allah Tuhan mereka berdua. Apa yang diminta oleh orang yang sedang mengandung, isteri yang sedang hamil, suami sedang menanti kelahiran anaknya, mereka berdoa apa? Kata Allah, la in ataitana salihan lanakunanna minasyakirin. Ya Allah, kami berdoa, aku meminta, kasihlah dan anugerahkanlah kami ini anak yang sihat, anak yang sempurna, anak kalau lelaki handsome macam Nabi Yusuf, kalau yang perempuan minta seperti Sayyidatina Maryam, katalah
Itu di antara doa-doa yang dibacakan oleh orang-orang kita bila anaknya dalam kandungan dia, kan Bu? Minta, ya Allah, kalau kau berikan anak yang sempurna kepada kami, lanakunanna minasyakirin. Garanti ya Allah, kami jamin kami ini akan menjadi hamba-Mu yang bersyukur. Allah. Kemudian kalau kita lihat sambungan ayat yang berikutnya, surah Al-A'raf ini ceritanya sedih. Begitu doanya penuh pengharapan, minta anak saleh, itu maknanya anak yang sempurna. Kalau dapat anaknya sehat, sempurna, nak syukur. Tapi kata Allah, sebahagian manusia bila anaknya lahir, dia berlaku syirik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mengharap, minta, bila dah dapat tak tahu syukur. Itu kan keadaan manusia. Tapi nak ceritalah kehidupan kita keluarga pun sebenarnya hijrah. Maka begitu anak itu dilahirkan, nanti anaknya pula yang akan melalui perubahan-perubahan seperti mana yang telah dilalui oleh ibu dan ayahnya. Dia pula akan membesar dan menjadi dewasa sebagai seorang single, akan mencari pasangan, berusaha kemudian diberikan jodoh oleh Allah, kemudian akan berlaku kehamilan. Bila hamil mulanya ringan, kemudian jadi sesuatu yang sangat mengeritkan si ibu, kemudian berdoa minta kepada Allah, berjanji, bertekad depan Allah, ya Allah kalau anakku baik, ya Allah bersyukur. Tapi keluar, kemudiannya lupa kepada Tuhan. Begitu hijrah dalam kehidupan kita. Kalau orang yang beriman, ya syukur, alhamdulillah. Dia meminta dengan penuh keimanan, dia dapat dengan penuh kesyukuran. Kalau ditimpa ujian, penuh kesabaran. Bagus orang beriman, ya kan? Tapi kalau orang yang tidak benar-benar beriman, bila susah minta, bila senang lupa. Bila belum dapat minta, tak dapat-dapat juga putus asa. Itu orang yang lemah iman di dalam diri. Saya ada pertanyaan sikit. Namanya dulu. Nama saya Zulkifli. Tadi Ustaz cakap kita harus berbuat baik kepada ibu bapa kita. Bagaimana caranya kalau sekarang ibu bapa kita dah meninggal, jadi kita rasa cukup baik pada ibu bapa kita? Saya macam. Terima kasih soalan ini, alhamdulillah. Ini tak payah saya jawab, tanya orang saya pun semua boleh jawab satu ya. Nombor satu, doa. Itu nombor satu. Kan Nabi SAW mengatakan bila seorang itu meninggal dunia, putuskan amalannya, kecuali 3 kan. Nombor 1 apa dia? Sedekah jariah. Nombor 2, ilmu diajar, dimanfaatkan orang. Dan nombor 3, anak saleh yang mendoakan kedua orang tuanya. Masih hidup pun kita doakan, dan meninggal dunia pun kita doakan. Itu nombor 1 kita pakai. Nomor 2, kenang kebaikan dia, lupakan keburukan dan kekurangan. Kadang-kadang saya sedih itu dan bapak-bapak sekalian. Masih ada kalangan orang kita, kadang-kadang maknya dah meninggal, bapak dah meninggal, tapi cerita-cerita tak baik tentang orang tua masih disebut-sebut. Kadang-kadang diungkit-ungkit. Anak pergi kubur, abang pun kenapa tak nak ziarah mak ni? Raya tak pernah pergi, tak ada raya pun. Sejak mak meninggal 15 tahun tak pernah abang ziarah pun mak. Apa ziarah mak? Mak tak pernah jaga abang pun baik-baik, macam jaga korang semua. Si ibu mengandung tu sahaja sudah tidak dapat dibalas jasa. Si ibu menanggung setengah mati, melahirkan si anak itu saja tidak boleh dibalas jasanya. Si ibu membelai walaupun kekurangan apa pun, si ayah mencari nafkah macam mana pun. Katalah ibu dan bapak-bapak sekalian, katalah kalau si ibu ke si ayah langsung memang tak melakukan kebaikan kepada si anak, itu bukan urusan si anak membalas dengan kejahatan. Itu urusan siapa? Urusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang Allah perintahkan pada kita, Allah kata buat baik. Kita carilah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, carilah dalam Quran, dalam hadis, kita tak akan jumpa satu ayat ataupun satu hadis pun. Kalau yang namanya Allah kata buat baik, kalau dulu orang tua kamu buat baik. Tapi kalau orang tua tak buat baik, tak payah buat baik. Allah tak ada cakap macam. Allah kata buat baik pada orang tua. Full stop, berhenti. Tak ada cakap orang tua baik ke tak baik. Ya kan? Itu perkara kedua. Lupakan kekurangan dia. Lupakan mungkin kelemahan dia dalam
membelai dan memberikan nafkah pada kita, itu urusan dia dengan Allah. Kita minta pengampunan daripada Allah untuk kedua orang tua, tapi kenang kebaikan. Nombor 3, ada juga disebut oleh Nabi SAW, antara adab dengan orang tua ialah bila orang tua dah meninggal, kita tetap menjaga hubungan silaturahmi, hubungan kekeluargaan, malah hubungan persahabatan dengan orang-orang yang pernah dikenali oleh kedua orang tua kita. Orang tua kita pernah berkawan lama, pakcik kat ujung jalan sana katalah, bapak dah tak ada, dia adalah bekas ataupun pernah bersahabat dengan arwah bapak kita. Tanggungjawab kita jaga hubungan tersebut. Sepupu-sepupu bapak, jiran-jiran arwah bapak, arwah mak, itulah orang-orang yang pernah hidup, yang pernah bersahabat, pernah berkenalan dengan orang tua kita. Menjadi tanggungjawab kita, kita jaga, kita hubungi. Ya, sebab itu satu adat ataupun kebiasaan orang Melayu ni yang cukup sesuai dengan Islam, antaranya ialah orang tua kita selalu berpesan, nanti kalau mak tak ada, jangan lupa kau cari sepupu mak, kau cari tu anak saudara mak. Itu kan bapak pun selalu pesan macam itu, kau jangan lupa. Itu abang kandung bapak ada, abang angkat bapak yang dulu kat Batu Pahat, dah lama bapak tak jumpa, kau jangan lupa, cuba cari. Ya kan? Itu sesuai dengan ajaran Rasul SAW, mengukuhkan silaturahmi. Kemudian begitu juga antara adab kita dengan orang tua ialah janganlah kita berkelahi dengan apa yang ditinggalkan dan diwariskan oleh orang tua kepada kita. Ini satu perkara yang masih berlaku banyak dalam keluarga-keluarga dalam masyarakat kita. Sedangkan di antara doa yang dibacakan dalam solat jenazah antaranya apa? Allahumma arhamhu wa'afihi wa'afwan, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Apa makna dia? Ya Allah, kalau ada pahala yang dibuat oleh orang tua yang boleh sampai kepada kami, kau jangan sampai halang ya Allah, biar kami pun dapat tempiasan pahalanya. Dan janganlah kau timbulkan fitnah kepada kami selepas dia pergi. Itu dia. Jangan timbulkan fitnah, maknanya jangan sampai bila dia dah pergi, ya Allah, kita pula bergaduh. Itu kita minta dengan Allah dalam solat jenazah. Kita minta amin, semain jenazah nangis-nangis, balik gaduh pasal rebut harta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itulah antara adab sedih orang tua. Kalau dia dapat tahu yang dia kumpulkan harta, mungkin simpanan yang dia kerja daripada muda sampai ke tua, dia hendak bila dia tinggalkan dunia ini adalah sedikit anak-anak dapat merasa. Itu pun anak-anak gaduh sampai bermusuhan, 7 keturunan tak tegur pasal berebut harta arwah bapa. Macam mana? Doa kita ingat dalam solat jenazah kita, wala taftinna ba'dahu, ya Allah, jangan sampai timbul fitnah, keburukan antara kita yang hidup selepas kemergiannya nanti. Ya, itu lebih kurang apa yang perlu kita jaga. Ya, wallahu a'lam bishawab. Silaturahmi antara orang Melayu dengan orang bukan Melayu, ada darah, katalah orang yang masuk Islam, ya kan? Dia dah lama, dah berumah tangga, tapi orang tuanya tak masuk Islam, katalah orang tuanya masih lagi sembah agama yang lain, ya kan? Boleh tak, ada tak silaturahmi kat situ? Ada ke tidak hubungan keluarga yang perlu dijaga? Saya nak sebut satu cerita. Satu masa ya, Sayyidatina Asma binti Abi Bakar, maknanya anak Sayyidina Abu Bakar, ya kan? Sayyidatina Asma. Semasa di Madinah, satu hari maknya datang daripada Mekah. Maknya ini tidak masuk Islam. Waktu itu bukan orang Islam. Ya, ini bekas istri Sayyidina Abu Bakar lah, ya kan? Abu Bakar dah masuk Islam, kemudian berhijrah, tapi istrinya tak masuk Islam, tinggal kat Mekah. Antara anaknya Sayyidatina Asma ikut bapaknya dengan Nabi SAW pindah ke Madinah. Faham ceritanya ya? Jadi satu masa maknya datang. Maknya datang bawa hadiah, bawa makanan yang anaknya suka si Asma tadi. Kalau cerita tanggang bawa apa ya? Pisang salai katalah. Orang mana ada pisang salai, kan bawa makanan yang anaknya suka, nak datang ziarah jenguk si anak. Tapi Sayyidatina Asma tak terima. Malah dia tak kasih mak dia masuk rumah. Pasal apa? Pasal mak dia bukan orang Islam ni, macam mana? Aku beriman.
Mak tak nak masuk Islam, tak apa perasaannya, tak tahulah apa, tapi tak masuk, tak izinkan maknya masuk, tak nak terima hadiah yang maknya bawa. Lalu adiknya Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, adik Asma, anak Abu Bakar radhiyallahu anhu juga, yaitu istri siapa? Nabi SAW. Dia pun tanya, bang, itu kakak saya rumah datang, ziarah, jenguk, melawat, bawa hadiah, kakak tak kasih masuk pun bang. Kakak tak terima hadiahnya bang, macam mana ya? Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat dalam surah Al-Mumtahanah, la yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah turunkan ini. Allah kata apa? Allah kata Allah tak larang kamu pun untuk buat baik, untuk berlaku adil terhadap orang-orang yang tidak perangi kamu dengan sebab agama kamu berbeza dan tidak halau kamu daripada tempat tinggalmu. Maknanya jangan katakan ibu sendiri yang memang hubungan silaturahmi kena jaga walaupun agama berbeza. Siapa saja yang agamanya lain, kata Allah Ta'ala, asalkan bukan musuh yang perang nak bunuh kita, ataupun musuh yang buat kita ni halau kena tinggal daripada, kena keluar daripada negeri kita. Selagi bukan jenis yang macam tu, selagi itu kata Allah, Allah hendak kita buat baik dan Allah hendak kita berlaku adil. Maka dengan itu Nabi pesan, beritahu dengan Asma, ibunya datang mesti terima, mesti sambut, walaupun bukan orang Islam. Itu yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala agamanya pada kita. Sebab hubungan silaturahmi itu hubungan yang diatur oleh Allah yang tidak boleh putus macam mana pun. Walaupun agamanya berbeza, tapi tetap dia yang melahirkan kita, dia yang membesarkan kita, dia yang pernah mencurahkan kasih sayangnya kepada kita, dia yang pernah susunya masuk menjadi darah daging kita. Cuma kalau ada dia suruh kita buat benda yang melanggar hukum Allah, tak boleh ikut lah. Takkan kita nak ziarah dia pada hari raya agama dia yang asal tu, dia hidangkan makanan yang tidak halal, kita nak makan, tak bolehlah. Kita kena terangkan dengan yang lain. Tetapi kasih sayang tidak boleh diputuskan. Di sini peribahasa Melayu kena dengan ajaran agama Allah. Air dicincang tak akan putus. Memang tak boleh putus hubungan silaturahmi. Ya Allah, subhanallah. Abang ipar dengan adik ipar bergaduh, tak tegur siapa, berdosa ke tidak mereka? Sampai sekarang Allah, mudah-mudahan Allah buka hati dia, Allah lembutkan jiwa dia, Allah timbulkan kesedaran dalam hati dia. Nabi dah pesan, kalau ada dua orang yang beriman, kalau tidak bertegur sapa lebih daripada 3 hari, tempatnya di mana? Tempat dalam neraka. Lebih 3 hari tak tegur sapa. Gaduh macam mana pun jangan sampai lebih 3 hari kita ni sampai merajuk. Kata Nabi, kemudian antara dua ni yang gaduh ni, konon-konon merajuk, kita nak tegur tak nak tegur, yang lebih baik, lebih mulia di sisi Allah siapa antara dua ni? Yang mula beri salam. Allah Ustaz, saya dah cuba beri salam, dia yang tak nak layan saya. Dia yang sombong dengan saya telefon 15 kali satu hari. Hari pertama telefon tak jawab, tak sahut, beri salam letak telefon. Buat apa saya nak layan orang macam ni? Ngada-ngada, dengan kepala-kepala, ngada-ngada. Baik kan? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, yang penting kita berusaha. Tidak boleh, jangan katakan dalam keluarga. Yang Nabi sebut tadi itu kalau umum, orang yang tak ada hubungan keluarga, yang bukan adik-beradik, bukan sepupu sepapat, itu pun Nabi kata kalau lebih 3 hari tak bertemu siapa masuk tempat dalam neraka. Apatah lagi kalau ada hubungan silaturahmi, adik-beradik, ipar, duai, sepupu sepapat, pakcik, makcik, anak saudara, tak boleh. Kena cuba, kena usaha. Akhirnya kita kena sedar, apapun kesalahan orang buat pada kita, kita rasa tak adil, orang aniaya kita, orang jahat dengan kita macam mana pun,
Akhirnya bukan dia yang tentukan kita masuk syurga atau neraka. Yang tentukan siapa? Allah. Kalau Allah perintah, ikut. Biarlah dia merajuk 20 tahun pun, yang penting kita cuba. Biar dia buat jahat dengan kita 30 tahun sekalipun, itu urusan dia dengan Allah. Kita cuba silaturahmi kita jaga juga. Sebab akhirnya kita harapkan pengampunan daripada Allah Ta'ala, ya? Tapi tengok jugalah, nak kata siapa salah tak salah, kita nak tengok ceritanya lah. Saya tak tahu cerita ni, kakak ipar siapa, abang ipar siapa, adik siapa, saya tak tahu ceritanya, ya? Apa puncanya, siapa salahnya. Tapi yang penting kalau sampai bergaduh, jangan lebih 3 hari tidak berdosa. Wallahu a'lam. Cakap senang Ustaz, saya yang tanggung susah. Nak dapat syurga senang ke susah, Bu? Ada ujiannya, ya. Wallahu a'lam. Okey, Ustaz. Saya disuruh tanya dia bagi surat-surat Allah. Ini ada satu surat tu. Soalannya berbunyi begini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yang berhormati Mufti. Assalamualaikum. Penanya ini bertanya, dia kata 60% remaja dari umur 6 hingga 17 tahun. 7 sampai 16 tahun. 6. Salah, 7 sampai 16 tahun. Saya boleh cerita 60% kan? Okey, 60%. Okey, ini dalam Saya tahulah, saya yang sebut. Okey. Okey, saya silap. Dalam kurungan ni dia kata 53,000 tidak mempunyai pendidikan Islam yang sempurna. Jadi dia kata rasanya 80% ibu bapa dari remaja ini yang tak ada pendidikan Islam ini juga tidak mempunyai pendidikan Islam yang sempurna. Jadi soalannya, bagaimana cara kita boleh sampaikan atau kita boleh dakwahkan kepada ibu bapa yang 80% ini yang tidak mempunyai pendidikan agama sama seperti anaknya. Ya. Terima Terima kasih. Kita ini nak tegur orang supaya orang berubah. Kalau semalam dia tak tahu mana buruk mana baik, kita kalau nak mengharap hari ini dia datang kesedarannya, dia bukan semudah ketik tangan begini. Sebab dia banyak bergantung kepada taufik dan hidayah daripada Allah. Sedangkan Nabi SAW pun Nabi akhir zaman, penghulu sekalian Rasul, punya mukjizat. Itu pun tak semua orang yang beriman dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Apa yang perlu kita buat ialah kita tegur, kita nasihat, kita cakap. Kalau kena jenis orang dan zaman tempat yang tertentu, cakap pun boleh jadi gaduh. Sekurang-kurangnya tunjuk teladan kita. Nah, itu bukan nak nunjuk-nunjuk, tapi kadang-kadang ada perkara yang perlu dia lihat supaya hatinya itu dilenturkan oleh Allah. Sebagai contoh, anak kita nak hantar kelas agama, tak kat masjid Haji Yusof ke, tak kat masjid An-Naim ke tak tempat lain-lain macam mana pun, nak keluar kita agak-agak tengok masa, time, siap, tengok pukul berapa orang sebelah buka pintu, pukul berapa dia buka tingkap. Waktu itu baru kita sudah nak kita jalan. Baru waktu itu kita kata, jalan jaga baik-baik, belajar rajin-rajin je man, mak doakan. Dia cakap kuat sikit biar orang sebelah dengar. Bukan nak ngada-ngada, bukan nak riak, bukan nak takabur, na'udzubillah, hati kita Allah pelihara. Tapi kalau jenis orang sebelah kita cakap direct memang jadi gaduh. Ya kan? Kadang-kadang nasihat secara terbuka pun tak jadi baik. Mungkin ada cara lain kita tunjukkan. Kalau tak cakap kuat pun sekurang-kurangnya kita konsisten. Anak kita terus hantar. Nampak anak kita melintas depan rumah. Kita harap-harapkan dia dapat nampak anak kita berjalan. Mudah-mudahan dengan itu gambaran dalam fikirannya tadi melihat bagusnya anak orang sebelah dapat pendidikan agama. Anak aku kok tak diberikan perhatian. Bagusnya anak dia keluar pakai tudung ya, pakai songkok ya, balik bawa Quran, bawa mukaddam, bawa buku agama. Anak aku kat rumah tak ada buku agama pun, balik-balik buku cerita Cinderella, Snow White, Pinocchio, macam-macam itu je. Tuan-tuan dan puan sekalian, kita kena berusaha. Masyarakat kita bukan semuanya yang tak ada kesedaran. Kita sendiri bukan semua perkara tidak ada kesedaran. Kadang-kadang bab solat kita dah jaga alhamdulillah, tapi bab baca Quran masih lihat lagi. Kadang-kadang maksiat
Maksiat mata dapat kita jaga, maksiat mulut masih jalan lagi, ya kan? Masing-masing ada bahagiannya, ada amal soleh, tapi ada juga kekurangan pada keimanan kita. Kita minta bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma saya nak sebut yang hadir pada malam ini, alhamdulillah. Jangan sampai kita terlepas peluang kalau sampai anak kita itu tidak mendapat pendidikan dan bimbingan agama. Rugi, dan satu perkara yang sangat menakutkan. Saya sebutkan tadi, saya betulkan umur 7 sampai 16. Sebab kita buat kajian Majlis Agama dengan semua penyedia khidmat pendidikan agama di Singapura, yang masjid-masjid, yang persatuan, yang komersial. Kita dapati 60% tak ada rekod belajar kat mana-mana. Bila kita buat survey, kita tanya, kita buat tinjauan, apa sebab utama orang tua yang tak hantar anak ini, tak hantar anaknya? Kenapa? Adalah yang cakap sebab dia tak yakin dengan sistem madrasahnya, ada yang tak yakin dengan gurunya, tapi tak banyak. Yang paling banyak, 80% lebih, disebut apa? Sebabnya inconvenience. Kalau cakap boyannya lah, inconvenience. Tahu inconvenience apa? Apa bahasa Melayu yang inconvenience? Leceh. Leceh. Sebab utama tak hantar anak sekolah, leceh. Ada yang tulis dalam kertas tinjauan kata sebab nanti anak pergi belajar sekolah agama kena turun naik bas. Berapa jauh? 3 bas. Leceh. Ada nak hantar tuition nanti terganggu. Ada hari 6 nak pergi makan apa, nak keluar dengan keluarga terganggu. Leceh. Ada mak kena hantar saya Senin sampai Jumaat hantar anak sekolah pergi national school. Sabtu pun nak saya hantar juga, saya nak lihat bila rumah, bila nak kemas. Leceh katanya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, leceh dunia kita fikir merusakkan kita. Kat akhirat tak takut leceh dia nanti. Kat dunia turun naik bas 3-4 bas kita anggap leceh. Nanti kat sana tidak ada perlindungan daripada teriknya matahari, tak fikir lecehnya tu. Kita nak seberang as-sirat untuk selamat daripada neraka Allah, tak fikir lecehnya ke? Nah, ini yang harus kita tanamkan kesadaran pada diri kita terlebih dahulu. Diri kita terlebih dahulu. Dan barulah kita sebarkan pada anak-anak yang lain, pada keluarga yang lain, dan semua kita dirahmati Allah. Amin ya rabbal alamin. Mungkin yang terakhir tu, okey, ini mungkin yang terakhir lah. Walaupun menggunakan bahasanya dalam bahasa Inggeris, saya terjemahkan dalam bahasa saya. Dia mengenai keluarga yang berdaya tahan. Mengatakan bahawa social media, internet, mungkin dengan fenomena yang ini, zaman sekarang ini terlalu kuat untuk sesuatu keluarga itu untuk memiliki berdaya tahan, sifat berdaya tahan. Jadi mungkin apa pendapat Ustaz, apa pandangan Ustaz untuk menjadi keluarga yang berdaya tahan dengan social media, mungkin internet pada masa sekarang? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, wallahu kita hidup jadi manusia, lain tempat, lain masa, lain keadaan, lain ujian. Tidak ada manusia yang hidup ini kalau nak dapatkan syurga Allah, tidak ada zaman mana pun yang boleh mengatakan, oh saya hidup di tempat ini, negeri ini, zaman saya ini tak ada ujian Ustaz, alhamdulillah semuanya jalan mudah, terus masuk syurga. Masing-masing zaman ada ujian. Cuma ujian pada zaman sekarang ini diantaranya ialah cabaran daripada social media. Itu yang ada Facebook lah, Twitter lah, WhatsApp dan sebagainya. Allah, kadang-kadang kita pun tak boleh nak kawan lagi. Kalau dulu kita kecil, adalah waktu kita muda, waktu kita anak-anak, tengok TV gambar lain macam dia, mak bapak boleh tukar channel. Oh, jangan tengok tunduk, tengok lain, tukar channel lain. Tukar-tukar, dah baca Quran pula. Kita pun apa lagi tidur lah, masuk dah tak ada benda nak tengok. Ya kan? Tapi sekarang susah. Tapi itu cabaran yang ada. Cabaran jangan kata kepada anak-anak, kepada orang tua sekalipun. Dengan adanya social media, kita dapat cerita macam-macam, maklumat macam-macam. Kita pun cakap yang bukan-bukan dalam social media. Nah, apakah tidak ada harapan kita ini mendapat rahmat daripada Allah? Apakah kehidupan kita pada hari ini sudah semuanya habis, tak ada kebaikan lagi? Masih banyak kebaikan yang Allah sediakan kepada kita.
Bukan bermakna hidup yang tak ada cabaran dan ujian itu hidup yang penuh keridhaan Allah, belum tahu. Yang ada cabaran itu juga sebenarnya Allah nak beri peluang kepada kita untuk kita ini mempunyai kekuatan dalam kehidupan. Kekuatan apa? Kekuatan iman kita. Itu yang kita nak tanamkan dalam diri kita, kita nak suburkan pada anak-anak kita, kita nak suburkan. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kita lihat secara ringkas, bila kita sebut tentang pendidikan agama, kita kena bezakan mendidik dengan mengajar. Mengajar lain, mendidik lain. Mengajar kita sampaikan maklumat. Semalam dia tak tahu, hari ini dia dah hafal. Rukun Islam berapa? Rukun Islam 5 perkara. Yang pertama mengucap 2 kalimah syahadah, yang kedua solat 5, sampai habis yang kelima. Katalah, ya kan? Wah, gitu mau masuk syurga anak aku ni. Belum tahu. Itu dia baru belajar. Sebab dia diajar dengan pengajaran, dia boleh ingat, boleh sebut maklumatnya, tetapi belum tentu pendidikannya dah sampai. Pendidikannya ialah apa? Yang dia dengar, yang dia faham, yang dia ingat, yang dia boleh sebut, itu membentuk jiwanya. Itu yang perlu kita beri perhatian. Kalau dia belajar kat madrasah, katalah hari Sabtu, hari Ahad, datang kelas agama kat masjid ataupun mana-mana, tidak balik dia bertanya, belajar apa man? Wah, ni ustaz cakap tentang Allah, aku maha mendengar. Cuba cerita sedikit, dia boleh cerita. Apa yang ustaz cakap, dia boleh cerita. Allah maha mendengar, Allah mendengar orang yang bersuara, orang tak bercakap, hatinya pun Allah dengar. Itu yang ustaz cakap. Katalah, nah, kita tanamkan lagi, kita tambah lagi pendidikan. Maka begitulah ibu nak pesan anak mak jadi anak yang baik. Ingat, kita dalam rumah ni kita berbual, siapa dengar? Tak ada orang lain, pintu tutup, tingkap tutup, jiran sebelah pun tak dengar. Tapi ingat, kalau mak mengumpat sekarang cerita pasal Cik Ijah blok sebelah, agak-agak main lah, ada tak yang dengar? Tambahkan pendidikan itu, supaya kita nak generasi yang mewarisi kita nanti, bukan generasi yang tabu, tetapi generasi yang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu kita kena bezakan. Ini peranan kita jadi orang tua. Tapi kadang-kadang susah. Kita jangan kata kita nak tolong, nak tambah, nak sokong apa yang didapat daripada ustazah hadir. Kita tak ambil tahu pun dia belajar apa. Kadang-kadang anak kita bukan pergi kelas, melencong pergi sini, apa nama shopping center paling dekat ni, Next, adalah Sabtu pergi Next, minggu ke depan pergi Koban apa tadi apa? Katalah ni orang Koban apa lah. Orang jauh, saya tak tahu kampung sini macam mana, katalah. Kita tak ambil tahu pun, kita tak ambil kisah pun. Kita rasa anak kita dah jadi ahli syurga. Pasal apa? Pasal kita bayar yuran setiap bulan, padahal tak pergi kelas pun. Macam mana kita boleh sampai tak tahu? Sebab kita tak cek, kita tak tanya, kita tak periksa, kita tak revise dengan dia apa yang dia belajar, supaya dalam keluarga pun kita dapat ilmu yang sama. Panjang kalau kita nak cerita, tapi itu secebis mungkin pandangan yang boleh saya tawarkan. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah, itu saja perkongsian secebis ilmu daripada bahagia saudara-saudara kita. Dan boleh saya rumuskan pada hari ini, iaitu tarbiyah keluarga, asuhan dan didikan keluarga amat penting untuk mendidik ataupun menjadikan sebuah keluarga itu keluarga yang dari tahan. Dan saya rasa dapat daripada mufti kita merumuskan bahawa ihsan seorang anak kepada ibu bapa amat penting, dan juga ihsan seorang kepada ibu bapa kepada anak mereka juga amat penting. Dan insyaAllah apa yang dapat kongsikan bersama oleh mufti kita menjadi satu bekalan untuk kita menjadikan keluarga kita keluarga yang lagi baik untuk di dunia dan juga di akhirat, insyaAllah. Dan sebelum saya mengakhiri majlis kita ini, sukacita Haji Nabi Yusof ingin memberikan sedikit oleh dan puan-puan sekalian, kita rendahkan hati kita di hadapan kebesaran dan keagungan Allah. Kita tundukkan pandangan mata kita, dalam masa yang sama kita tadahkan kedua belah tangan kita, mengharapkan barakah, redha, rahmat sebanyak-banyaknya daripada Allah. Mudah-mudahan
hidup kita ini hidup yang terus disinari dengan cahaya Allah yang paling indah. Mudah-mudahan hidup kita ini hidup yang tidak lari dari panduan jalannya yang lurus, yang membawa kebahagiaan kepada kita di dunia dan juga di akhirat nanti. Dengan niat dan doa yang demikian, Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kulli ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udzu bika minasy syarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma ya Rahman ya Rahim, dengan menyebut nama-Mu dan memanjatkan segala syukur dan pujian hanya kehadrat-Mu ya Allah, kami mengaku bahawa Engkaulah Tuhan yang satu. Tiada yang layak disembah kecuali Engkau yang Maha Pengasih, Engkau yang Maha Pemurah, Engkau yang Maha melihat lagi mendengar dan mengetahui akan segala keadaan diri kami ini. Ya Allah, sesungguhnya langit dan bumi ini adalah milik-Mu, dan segala yang ada di dalamnya juga adalah berada di dalam kekuasaan-Mu. Tiada daya dan tiada upaya kami, melainkan hanya dengan bantuan dan pertolongan-Mu ya Allah. Di sini kami menadahkan kedua belah tapak tangan ini, memanjatkan doa dan permohonan agar Kau jadikanlah kami ini hamba-hamba-Mu yang bersyukur di atas segala nikmat yang Kau curahkan ke atas kami. Jadikanlah kami ini hamba-hamba-Mu yang saleh, yang senantiasa mengejar keridaan-Mu, yang senantiasa mengharapkan rahmat dan kasih sayang-Mu. Ya Allah ya Tuhan kami, pandanglah kami dengan pandangan redha dan cinta-Mu ya Allah. Dakaplah kami dalam dakapan redha dan rindu serta maghfirah dan pengampunan-Mu ya Rabbal Alamin. Ya Allah ya Tuhan kami mohon perlindungan kepada-Mu daripada menjadi hamba-hamba-Mu yang memiliki ilmu, tetapi ilmu yang tidak mendatangkan kebaikan kepada kami di dunia maupun di akhirat nanti. Lindungilah kami ya Allah daripada menjadi hamba-hamba-Mu yang memiliki hati, tetapi hati yang tidak pernah mau tunduk di hadapan keagungan dan kekuasaan-Mu. Lindungilah kami daripada menjadi hamba-hamba-Mu yang memiliki nafsu, tetapi nafsu yang tidak pernah kenal erti puas dan kenyang melakukan dosa dan maksiat terhadap-Mu. Ya Allah ya Tuhan kami, lindungilah kami daripada menjadi hamba-hamba-Mu yang memiliki lidah, tetapi lidah yang tidak pernah lembut menyebut nama-Mu, lidah yang tidak pernah basah membaca ayat-ayat-Mu ya Allah. Lindungilah kami daripada menjadi hamba-hamba-Mu yang memiliki mata, tetapi mata yang tidak pernah mahu tunduk malu di atas segala kesalahan yang kami lakukan, mata yang tidak pernah sudi mengalirkan basahan insaf dan takut di pipi kami ini ya Arhamar Rahim. Ya Allah ya Tuhan kami, telah terlalu banyak kami menzalimi diri kami sendiri. Seandainya Kau tidak ampunkan kami, sekiranya Kau tidak merahmati dan tidak mengasihani kami, nescaya termasuklah kami dalam golongan hamba-hamba-Mu yang rugi ya Allah. Oleh itu janganlah Kau pesongkan hati-hati kami ini setelah Kau kurniakan hidayah dan petunjuk-Mu kepada kami. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami, ampunkan dosa kedua orang tua kami ya Allah. Rahmatilah mereka seperti mana mereka bersusah payah mendewasakan kami semenjak kecil kami dahulu. Andai kata ada di antara mereka itu yang masih hidup, Engkau lanjutkanlah umur mereka di dalam keimanan dan ketakwaan.
Engkau lindungilah mereka daripada segala bentuk kejahatan dan keburukan. Namun sekiranya kalaulah ada di antara bonda ataupun ayahanda kami yang telah terlebih dahulu kembali kepadamu sebelum kami, Ya Allah, di perkarangan rumahmu yang mulia ini kami menadahkan tangan meminta dan berdoa kepadamu agar kau ampunkanlah juga dosa-dosa dan kesalahan yang pernah mereka lakukan semasa hidup mereka dahulu, Ya Allah. Angkatkanlah darjat mereka di sisimu, tinggikanlah martabat mereka, Ya Allah. Lapangkanlah kubur-kubur mereka itu, hiaskanlah kubur mereka dengan cahayamu yang paling indah. Jadikanlah kubur mereka bagaikan taman-taman syurgamu. Janganlah pula sebaliknya kau jadikan kubur mereka seperti lubang neraka-Mu, Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, Ya Tuhan kami, tiada tempat untuk kami mengadu, tiada siapa tempat kami menadahkan tangan meminta dan berdoa melainkan hanya kepada-Mu. Dengan penuh rasa malu kami mengakui segala kelemahan dan kesalahan yang banyak kami lakukan sepanjang hidup ini. Namun di sini kami meminta hanya kepada-Mu, Ya Allah. Kurniakanlah kami kebaikan di dunia ini, kurniakanlah kami kebaikan di akhirat nanti. Lindungilah kami daripada kemurkaan-Mu, Ya Allah. Lindungilah kami daripada laknat dan kebencian-Mu. Lindungilah kami, Ya Allah, sepanjang hidup kami di atas muka bumi-Mu ini. Lindungilah kami saat-saat kami menghadapi sakaratil maut nanti, Ya Rabbal Alamin. Lindungilah kami sepanjang hidup kami di alam kubur nanti. Lindungilah kami saat perhimpunan kami di padang mahsyar nanti. Lindungilah kami sepanjang kami berdiri menghadap-Mu di dalam mahkamah pengadilan-Mu nanti. Lindungilah kami sepanjang perjalanan kami meniti as-sirat pada hari pembalasan nanti. Ya Allah, Ya Tuhan kami, lindungilah kami. Lindungilah kedua orang tua kami. Lindungilah pasangan-pasangan hidup yang Kau hadiahkan kepada kami. Lindungilah anak-anak yang telah Kau anugerahkan kepada kami. Lindungilah kami semua daripada disentuh oleh azab dan siksa neraka-Mu, Ya Allah. Lindungilah kami daripada disentuh oleh azab dan siksa neraka-Mu, Ya Allah. Lindungilah kami daripada disentuh oleh azab dan siksa neraka-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, janganlah Kau hampakan kami pada permintaan kami ini, Ya Allah. Pimpinlah kami sepanjang hidup ini dengan cahaya dan nur-Mu yang paling indah, Ya Allah. Ya Rabbal Alamin, Ya Arhamar Rahimin. Rabbana wa taqabbal du'a, Rabbana wa taqabbal du'a, Rabbana wa taqabbal du'a. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.